السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على حبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد نبي الرحمات، وعلى آله وأصحابه أفضل السلام وأزكى الصلوات. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Firman Allah, maka mengapa tidak ada satu kumpulan di kalangan mereka itu, yakni di kalangan orang-orang yang beriman itu, yang keluar meninggalkan keluarga, meninggalkan kampung halaman dan tanah air, supaya mereka itu memahami ad-din, bukan sahaja belajar, bahkan tafaqquh, memahami ad-din, dan supaya mereka memberi peringatan berkaum bangsa mereka apabila mereka balik ke tempat masing-masing. Mudah-mudahan kaum bangsa mereka berwaspada. Saudara pengerusi yang dihormati Presiden organisasi yang dinamakan Suara, yang berhormat Dr. Syed Azman, penolong Setiausaha Agung PAS, dan juga ahli yang penting dalam hubungan antarabangsa kepada PAS, yang berhormat Datuk Nasruddin Daud, yang Pertua Dewan Undangan Negeri Kelantan Darul Naim, seluruh pimpinan Suara, seluruh anggota rombongan adik-adik yang berhormat, semua yang hadir, anak-anak yang saya kasihi dan saya muliakan. Pertama, saya ingin menjelaskan mengapa saya yang belajar di sini lebih kurang 40 tahun yang lalu memilih politik. Mengapa yang berhormat Datuk Nasruddin memilih politik? Mengapa yang berhormat Dr. Johari Mat memilih politik? Bahkan mereka yang lebih dahulu daripada kami, seperti almarhum Profesor Zulkifli Muhammad, salah seorang pengasas pemerang, memilih politik. Almarhum Dr. Burhanuddin, Dr. Haji Abah Ilyas, yang pernah menjadi pengarah Hospital University, Doktor Perubatan, orang yang pertama mengasaskan rombongan perubatan haji di dunia Islam, memilih politik. Mengapa almarhum Ustaz Fatino yang pernah belajar di sini memilih politik? Mengapa yang berhormat Tuan Guru Datuk Ni Aziz memilih politik? Tidakkah ada kalangan yang mengatakan politik itu kotor? Dan ada yang merasa pelik
mengapa kita memilih demokrasi menyertai pilihan raya? Sekiranya kita mengkaji Al-Quranul Karim daripada awal hingga akhir, perjalanan Nabi-Nabi alaihimussalatu wassalam menunjukkan dakwah dan politik, Islam dan politik tidak boleh dipisahkan. Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ada yang menemui ajalnya, tidak sempat melihat negara ditegakkan, disambung oleh pengikut-pengikutnya. Sekiranya kita membaca Al-Quran dengan sempurna, kita akan dapati bahawa banyak hukum-hukum yang ada dalam Quran itu tidak boleh dilaksanakan sekiranya tidak ada politik. Apabila timbulnya isu hukum hudud baru-baru ini, setelah PAS memperkenalkan hukum hudud, tiba-tiba terdapat wakil rakyat UMNO juga mahu memperkenalkan hukum hudud. Ada kalangan yang mengaji agama mengatakan jangan campur hudud dengan politik. Ini menandakan dia tidak tahu apa politik. Dengar orang kata politik, politik. Politik itu apa? Politik itu ialah kuasa pemerintahan. Dalam bahasa Arab disebut siasat. Dalam Quran menyebut khilafah. Ada pula yang sebut khilafah, siasah bukan. Itu yang buta bahasa Arab. Kanat Banu Israel tasusuhumul anbiya. Hadis riwayat Bukhari. Adalah Bani Israel yang menjadi pemimpin siasah mereka ialah Nabi-Nabi alaihimussalatu wassalam. Di sana banyak hukum-hukum syariat tidak boleh dilaksanakan kalau tidak ada kuasa politik. Hukum-hukum jenayah, undang-undang antarabangsa, perdamaian, menguruskan kehidupan rakyat secara negara, syaratnya mestilah ada kuasa politik. Adapun pandangan yang mengatakan politik itu kotor, politik tak ada kena-mengena dengan Islam, ini ajaran yang ditulis dalam Injil, dalam Injil Matta, yang dianut oleh orang-orang Kristian. Dan penjajah Kristian lah yang membawa ajaran karu ini ke dalam negeri kita, supaya kita sebar-sebarkan kepada orang Islam, jangan berpolitik. Siapa merentah serupa saja. Orang putih merentah, sila, okey. Komunis merentah, tak apa. Siapa merentah pun tak apa. Asal kita boleh semayang, boleh buat masjid, boleh pergi haji, boleh buat umrah, mereka menyediakan kapal, cukup. Kalau itulah saja Islam, maka Quran tak sampai satu juzuk. Suratul Maidah dibatalkan, Suratul Anfal dibatalkan, Suratul Taubah dibatalkan, Suratul Nisa dibatalkan. Banyak surah-surah yang ada dalam Quran ini tak mustahak. Dalam Islam negara tak ada politik. Di sinilah Imam Al-Ghazali, seorang tokoh ulama yang dianggap ahli tasawuf,
Walaupun Imam Ghazali ini ahli tasawuf, tapi menyebut dalam kitabnya Al-Iqtisad fil I'tiqad, ad-dinu ussun was-sultanu hadisun wa ma la ussa lahu famahdum wa ma la hadisa lahu fadha'ah. Agama itu asas. Kuasa pemerintahan itu pengawas. Sekiranya tidak ada asas, runtuh. Sekiranya tidak ada pengawas, sia-sia. Banyak hukum Islam yang akan sia-sia, dilaksanakan dengan cara tak betul. Kita tak boleh laksanakan hukum hudud. Bila pencuri masuk rumah kita, tangkap, ambil kapok, kerak tangan. Tak payah cara kita buat sendiri. Tak boleh. Mesti ada proses mahkamah, ada saksi, proses melaksanakan hukum dengan cara yang adil dan teliti. Ini memerlukan kuasa politik. Di sinilah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendirikan negara dengan berhijrah ke Al-Madinatul Munawwarah. Mendirikan negara itu tak sama dengan sembahyang jemaah, tak sama dengan bawa rombongan orang haji. Maka Nabi SAW mengadakan tahaluf, mengadakan persepahaman dengan orang-orang yang bukan Islam. Ada yang tolol. Mengapa Pak boleh kerjasama dengan orang bukan Islam? Kita kena baca teliti Quran dan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi nak masuk Mekah, setelah dizalimi, dibelasah di Mekah, pergi ke Taif, dibelasah lagi di Taif, nak masuk Mekah tak boleh. Maka Nabi SAW mendapat himayah daripada Mut'im bin Adi, seorang pemimpin yang bukan Islam di Mekah, yang benci pada zalim walaupun dia tak masuk Islam. Maka konsep himayah yang ada dalam masyarakat jahiliah diambil pakai oleh Nabi SAW. Ketika nak berhijrah dari Mekah ke Madinah, maka nak dicari jalan pintas yang lebih dekat, jalan yang tidak diketahui oleh umum. Lalu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu menggunakan khidmat Abdullah bin Uraiqid, seorang musyrik, untuk memandu jalan. Di Madinah mengadakan persepahaman, mengajak orang yang bukan Islam, Yahudi, Kristian, musyrikin, orang munafik, dia benarkan berada dalam masyarakat. Inilah fiqh politik yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, mengapa kita memilih? Seterusnya kita perlu mengetahui Islam yang datang ke tanah Melayu kita dibawa oleh pendakwah-pendakwah adalah Islam yang sempurna, termasuk di dalamnya politik. Bukti yang ada dalam sejarah Melayu ialah kerajaan Melaka dengan undang-undang syariat di Melaka yang dilaksanakan oleh kerajaan Melaka, dan batu bersurat di Terengganu yang disimpan di museum yang menyatakan di sana ada negara yang melaksanakan syariat. Siapa yang menghapuskan ini? Penjajah. Ajaran yang mengatakan dalam Islam tak ada politik, itu ajaran penjajah. Ajaran Kristian, bukan ajaran Islam. Pernah di Azhar dulu ada seorang lulusan Azhar zaman British, jadi alat British, nama dia Syekh Ali Abdul Razak.
Dia tulis kitab Al-Islam wa Usulul Hukmi, mengatakan apa yang dibuat oleh Nabi SAW itu bukan syariat, perkara dunia saja. Lalu Majlis Azhar mengadakan sidang. Majlis Azhar, syekhnya Muhammad Al-Khadir Hussein. Muhammad Khadir Hussein ni Syekh Azhar, bukan orang Mesir, orang Tunis. Orang Tunis pernah jadi Syekh Azhar. Ini Azhar di masa itu memuliakan ulama, bukan mesti orang Mesir. Syekh Muhammad Khadir Hussein di masa itu mengadakan sidang, memanggil Ali Abdul Razik. Bila dia datang beri salam, tak ada yang jawab salam dia, kerana dia mengatakan dalam Islam tak ada politik. Dilucutkan jawatannya, dilucutkan ijazahnya. Kalau macam ni banyak di Malaysia ni kena lucu ijazah. Kemudian bila British datang, Belanda datang, menjatuhkan kerajaan, maka kumpulan Islam menubuhkan Partai Syarikat Islam bertahun 1908. Tahun 1908 ditubuhkan Partai Syarikat Islam. Lebih dulu daripada Mesir, lebih dulu daripada Turki. Yang menubuhkan gerakan Islam secara organisasi setelah jatuhnya alam Melayu ialah Partai Syarikat Islam tahun 1908 untuk menentang Syarikat Hindia Belanda dan Syarikat Hindia British. Ditubuhkan cawangannya di Kedah, di Perlis, di Pulau Pinang, di Kelantan, di Terengganu, di Pahang. Dan ada penempuan oleh kalangan mahasiswa kita yang membuat kaji selidik. Di Akib, London, satu kenyataan bertulis menyatakan bahawa almarhum Tuanku Jamal Limbung telah menubuhkan cawangan Partai Syarikat Islam di Basrah, Pahang tahun 1924, lalu diharamkan oleh British. Ini dia sejarahnya. Kami bukan pandai-pandai, kami mahu menunaikan kewajipan. Innamal ulama'u warasatul anbiya, menjadi waris nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam. Dan perjuangan ini didukung oleh tokoh-tokoh yang telah meninggal dunia. Bukan mesti jadi calon. Ada tokoh yang tak jadi calon, tak jadi wakil rakyat. Mereka adalah pemimpin PAS di belakang tabir. Almarhum Profesor Ahmad Ibrahim, almarhum Aminuddin Baki, almarhum Profesor Engku Umar, banyak lagi. Ini adalah pemimpin-pemimpin, kalangan ulama, kalangan profesional, pegawai tinggi kerajaan mendukung kita di masa itu, menubuhkan PAS tahun 51 dan melangsungkan perjuangan sehingga hari ini. Mengapa kita pilih demokrasi? Tidakkah demokrasi ini daripada barat? Bentuk demokrasi daripada barat. Perkataan demokrasi daripada bahasa Latin ataupun bahasa Greek, demokratia ataupun demos kratos, dengan makna kuasa rakyat. Rakyat ada kuasa, rakyat ada hak. Rakyat tak boleh diperhambakan. Di mana orang-orang barat, orang-orang Eropah mengenali perkataan demokrasi melalui sistem pemerintahan yang dilaksanakan di Athens, di Greek. Athens, Greek, yang mengalami masalah ekonomi hari ini. Tapi pelaksanaan dia tak betul. Dia kumpul orang di stadium, pilih orang-orang bangsawan saja, orang kenamaan, orang kaya, orang miskin, petani, perempuan, hamba, tak ada hak. Maka demokrasi perbuat di Greek tidak boleh membuat perubahan. Di sinilah 2 hari lepas saya dengar khutbah salah seorang ulama bersudan
saya dengar khutbah dalam TV, mengatakan Greek, sebuah negara yang pernah menjadi kuasa besar dunia, yang menganjurkan perdagangan antarabangsa yang hebat, hari ini mengalami krisis ekonomi yang parah. Yang kita baca dalam TV, tengok dalam TV, baca dalam surat khabar. Sepatutnya Pop, pemimpin agama Katolik, baca Quran. Kristian tak mampu, kena baca Quran. Orang alim ni, seorang profesor universiti, dia petik daripada sebuah rencana pengarang surat khabar di Jerman. Seorang jurnalis, ketua pengarang surat khabar Jerman, dia tak Islam lagi, dia bawa baca-baca Quran terjemahan. Dia minta supaya Pope Benedict jangan baca Injil saja, kena baca Quran, kena baca terjemahan dia. Di mana orang-orang barat tidak tahu nak buat perubahan. Bila raja zalim, kerajaan zalim, nak ubah macam mana, lalu mereka buat revolusi. Di England, berapa banyak raja yang digulingkan, menteri-menteri yang ditangkap, disembelih, dipancung. Di Perancis, ditangkap raja dan menteri, dipancung. Di Rusia, begitu juga. Mereka tak tahu macam mana nak buat, sehingga mereka baca Quran. Mereka baca kitab-kitab yang dikarang oleh ulama-ulama Islam. Quran mengutuk pemimpin-pemimpin dan raja-raja yang berlagak jadi Tuhan. Dialah yang berkuasa dalam negeri ini. Kekayaan negeri dia punya. Dia maha suci dari segala kekurangan. Dia betul, dia tak salah. Dia buat apa pun dia betul. Harta negara dia boleh belanja ikut suka. Nak bagi pada anak beranak dia. Ini berlagak jadi Tuhan. Rakyat tak senang kalau dia tak bagi subsidi. Rakyat tak senang kalau tak ada projek yang dia buat. Orang tak boleh belajar kalau tak ada bantuan. Orang yang belajar ni boleh belajar, syukurlah pada dia. Lupa syukur pada Allah Ta'ala. Bacalah Quran. Inilah pemimpin yang dikutuk oleh Allah, yang dilawat oleh Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam. Sehinggalah Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendirikan negara di Madinah. Walaupun baginda seorang Rasul, seorang Nabi, baginda tidak menyalahgunakan kuasanya sebagai seorang manusia, menegakkan adil untuk semua. Di antara yang menarik, pada satu hari saya nak sebut di sini, Tun Salah Abbas, bekas ketua hakim negara yang terkenal di Malaysia. Beliau selalu ikut kuliah Jumaat saya. Biasa lepas kuliah dia akan naik ke rumah, ada soalan-soalan dia. Saya sangat takut, kerana yang datang ni ketua hakim negara. Ada soalan-soalan dia. Satu hari dia bawa satu soalan. Dia kata dia baca dalam tafsir Ibnu Kathir bahasa Inggeris. Disebut di dalam itu bahawa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berselisih faham dengan seorang Badawi. Bila Nabi nak beli seekor kuda, dan bersetuju setelah tawar-menawar nak bayar, tiba-tiba datang seorang lain mengganggu Nabi dengan masalahnya. Lalu Nabi SAW berpaling dan melayannya. Setelah selesai, Nabi pun paling kepada si Badui nak bayar. Al-faslu bainas sulutat, pemisahan kuasa di antara politik, kehakiman dan pentadbiran. Maka dia sudah baca surat khabar di Mesir ini.
sedang bercelaru. Kerana bercampur aduk di antara politik, kehakiman, sehingga bercelaru. Di mana orang-orang barat telah mengamal sistem ini. Nabi lebih dahulu. Ada tafsir Ibn Kathir. Di sini menunjukkan bahawa orang-orang barat mengkaji daripada Islam. Ketika Nabi dalam keadaan uzur di Papua. Bukan saja Nabi mengatakan pemimpin bukan Tuhan. Kita taat kalau dia betul. Kalau dia salah, perbetulkan dia. Kalau dia degil, merosakkan orang lagi, cari pemimpin lain. Ketika Nabi dalam keadaan uzur, lalu Nabi keluar ke masjid di Papua, menyampaikan ucapan, wahai tuan-tuan, sekiranya ada kalangan kamu yang aku zalimi dia, sila beritahu, sila balas. Siapa yang aku zalimi jasadnya, ini jasadku, sila balas. Siapa yang aku malukan maruahnya, ini maruah aku, sila balas. Siapa yang aku ambil hartanya secara zalim, sila beritahu, aku nak ganti. Ini seorang Rasul, tak menunjukkan kuasa mutlak. Kemudian bila Nabi sudah wafat, Nabi tak wasiat siapa jadi ketua negara. Lalu sahabat bermesyuarat. Ada 3 calon. Ada 3 calon. Ahlul Bait mencalonkan Sayyidina Ali karramallahu wajah. Orang Madinah mencalonkan Sa'ad bin Ubadah. Golongan Muhajirin mencalonkan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Setelah mereka mendengar penjelasan, maka majoriti memilih Abu Bakar menjadi khalifah. Dan semua menerima Abu Bakar menjadi khalifah, menjadi ketua negara. Adapun lahirnya ajaran Syiah Khawarij yang mengambil pandangan ini jadi mazhab, ini mengarut kemudian. Bila Abu Bakar jadi khalifah, Bakar menyampaikan ucapan, Ati'uni ma'ata'tu Allah wa rasulah, fa'idha asaitu Allah wa rasulahu, fala ta'ata li alaikum. Di mana amalan-amalan ini ditulis oleh ulama-ulama Islam dalam kitab-kitab fiqh. Inilah yang diterjemahkan oleh orang barat. Bila Inggeris, Perancis, Belanda, Jerman masuk ke negeri Islam melalui perniagaan ataupun penjajahan, mereka bukan saja angkut bilik biji besi, timah dan emas. Di antaranya mereka angkut kitab-kitab. Sebahagian kitab ini masih disimpan, makhtutotnya. Di Jerman ada, di England ada, di Vienna Austria ada, di Perancis ada. Di antara kitab-kitab yang terjemah ialah kitab-kitab fiqh politik. Muqaddimah Ibn Khaldun, Ahkam Sultani Al-Mawardi, ada Wazir, diterjemah kepada berbagai-bagai bahasa asing. Kajian inilah yang melahirkan demokrasi moden hari ini, yang memberi hak kepada rakyat untuk menghukum siapa yang memerintah kalau buat silap. Kemudian rakyat dibebaskan mendapat maklumat dari media yang adil. Pemimpin tak boleh rasuah, tak boleh bagi duit masa pilihan raya, tak boleh tekan rakyat. Ini yang diamalkan di negeri-negeri barat. Kalau ada tipu, dibatalkan. Tahun 80-an, Presiden Nixon menang pilihan raya Presiden Amerika, didedahkan oleh media dalam skandal Watergate. Dibawa ke mahkamah, ada bukti. Nixon dilucutkan dan letak jawatan. Di India, Indira Gandhi yang bertanding pilihan raya, dia menyalahgunakan sebagai jawatan Perdana Menteri, menyalahgunakan kereta untuk kempen kawasan dia. Dia bawa ke mahkamah, dibatalkan kemenangan dalam kawasan dia, pilihan raya semula. Ini orang kafir. Malu kita orang Islam menipu.
pilihan raya. Menipu pilihan raya. Bukan saja tempat kita, sini pun sama lah. Terpaksa pempah pulas. Tak izin kumpulan Islam menang. Kemudian demokrasi ini adalah kebijaksanaan. Tidak ada nas yang menghalang orang Islam ikut demokrasi. Demokrasi diceplak daripada Islam. Bukan semua ada nas. Saya pergi haji, pergi umrah, ada dalam kitab pasport. Tak ada buat pasport. Buat visa nak pergi Mekah, ada dalam kitab. Tak ada. Dah pergi begitu dah, jangan ambil visa. Tak boleh saya masuk bodoh begitu. Tak boleh pergi haji. Ulama mengatakan, ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Tak semua yang wajib manakala jadi wajib. Mengapa kita memilih demokrasi? Demokrasi adalah muwajahah silmiah. Berdepan secara damai, bukan perang. Ini cara yang paling baik untuk berdepan dengan umat Islam dalam negeri Islam. Bukan nak berdepan dengan musuh yang nak serang negeri kita. Berdepan dengan orang kita, cuma dia jahil, dia tak tahu, dia tak faham. Kita kena terang. Sabarlah orang buat pelama. Inilah menyebabkan kumpulan Islam di seluruh dunia yang dilahirkan melalui harakah Islah dan Tajdid memilih pilihan raya. Bukan saja PAS, termasuk di sini, di mana-mana pun pilih pilihan raya, kerana pendekatan muwajahah silmiah adalah paling aslah untuk kita mengislahkan masyarakat Islam sendiri yang jahil, yang tak faham. Oleh kerana masa tak mengizinkan dan dipahamkan ada dialog, cukup sekali itu.